Thôi mình đã khám đi luôn này. Thân đi. Sao thân vậy? Hồn hồn. Ai ơi. Đâu có gì rồi. Kita sini. Kita sini. Ulah sini. Tunggu. Jadi kerja. Ini tu udah mati lagi mari tu. Nah, udah tu. Dia. Thôi mình đã khám đi luôn này. Thân đi. Bukan mana. Kamu di sini. Mai. Tu di sana dia. Di sini. Tu masih ada apa? Ini lagi, itu sotong je. Mari kita nak belajar orang ini. Ida. Banyak baru no. Hmm?